marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan kita mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, memberikan kita kecerahan minda, kecerahan akal dan fikiran dalam memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita berada pada ayat yang ke-170 daripada surah Al-Baqarah, yang mana Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yang bermaksud, dan apabila dikatakan kepada mereka, turutlah akan apa yang telah diturunkan oleh Allah, mereka menjawab, tidak, bahkan kami hanya menurut apa yang kami dapati datuk nenek kami melakukannya. Patutkah mereka menurutinya sekalipun datuk neneknya itu tidak faham sesuatu, yakni apapun tentang perkara-perkara agama, dan tidak pula mendapat petunjuk hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, siapakah mereka dalam ayat ini? Siapakah yang dikatakan kepada mereka, ittabi'u ma anzalallah, turutilah kamu akan apa yang telah diturunkan oleh Allah? Diterangkan dalam tafsir, dhamir ataupun ganti nama ini merujuk kepada mereka yang telah mengikut jejak langkah syaitan yang kita telah bicarakan dalam ayat sebelum ini, iaitu mereka yang telah melakukan kejahatan, melakukan as-su' dan al-fahsya', telah mengikut jejak langkah syaitan, telah mengatakan sesuatu tentang Allah tanpa ilmu yang sebenar, tanpa bukti yang sebenar. Mereka inilah apabila dikatakan atau diajak kepada mereka, ittabi'u ma anzalallah, hendaklah kamu ikut, hendaklah kamu turut apa yang telah Allah turunkan daripada Al-Quran. Maka apa yang berlaku? Mereka enggan, mereka tidak mahu, mereka tidak memberikan respon yang positif kepada ajakan itu, bahkan mereka berpaling daripadanya. Maka siapakah yang mengajak itu? Pastilah yang mengajak itu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga sekalian orang-orang yang beriman. Ma anzalallah, yang bermaksud apa yang Allah turunkan, ialah merujuk kepada Al-Quranul Karim dan apa yang diwahyukan Allah juga kepada Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kesemua itu adalah hidayah, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan jika muslimin muslimat sekalian perasan, terdapat dipanggil al-iltifat, bermaksud pengalihan daripada konteks kata ganti nama yang kedua, iaitu kamu, seperti dalam ayat 169, kepada yang dipanggil sebagai al-khitab, kepada ghaibah, iaitu ganti nama yang ketiga yang dilihat pada kalimah mereka, bermaksud daripada al-khitab, daripada kamu kepada mereka. Dan setelah terangkan dalam tafsir surah Al-Fatihah, terdapat juga al-iltifat ini, maka dalam ayat yang ke-169, Allah memanggil ataupun Allah menyebut menggunakan kalimah kamu. Sungguhnya syaitan menyuruh kamu, tetapi dalam ayat 170 Allah mengatakan mereka. Maka dinyatakan oleh para ulama bahawa peralihan daripada al-khitab, daripada kamu kepada al-ghaibah, iaitu mereka, adalah untuk menegaskan bahawa sesungguhnya mereka itu, kerana terlalu jahil, kerana terlalu bodoh, kerana sanggup untuk membelakangkan perintah Allah daripada awal lagi perintah Allah dalam ayat yang sebelum ini, disuruh makan perkara-perkara yang halal, makanan yang halal dan thayyibah, disuruh atau dilarang daripada mengikut jejak langkah syaitan, maka kerana kejahilan dan kebodohan mereka itu, mereka tidak layak untuk Allah Taala berhadapan dengan mereka, untuk Allah panggil mereka, address mereka sebagai kamu. Maka
Dengan ini Allah menyebut wa idza qila lahum, apabila dikatakan kepada mereka, maka apakah reaksi mereka? Qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alayhi aba'ana, bahkan kami hanya menurut apa yang kami dapati datuk nenek kami melakukannya. Maka ini suatu bukti yang jelas Allah Ta'ala merakamkan perbuatan atau perkataan daripada golongan musyrikin ini yang berpaling daripada peringatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Mereka membantah. Maka bantahan itu adalah bantahan yang lahir daripada ataupun tidak lahir daripada hujah yang benar, tetapi hanya lahir daripada nafsu, iaitu kemahuan untuk mengikut ajaran nenek moyang mereka. Bermaksud mereka tidak mahu menyahut seruan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam apabila diajak kepada wahyu Allah, diajak agar tunduk kepada Al-Quranul Karim yang diturunkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka menolaknya mentah-mentah dengan satu alasan, iaitu memadai bagi kami untuk mengikut ajaran nenek moyang kami, walaupun nenek moyang itu telah melakukan sesuatu yang syirik, sesuatu yang mendatangkan murka Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah menjelaskan betapa tidak sepatutnya berlaku yang demikian. Tidak sepatutnya mereka menjadikan kemahuan mereka untuk mengikuti jejak langkah ataupun apa yang diajar peninggalan nenek moyang mereka itu sebagai alasan untuk menolak ajakan atau dakwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Allah jelaskan, awlaw kana aba'uhum la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun. Bermaksud bagaimana tidak sewajarnya berlaku demikian. Dipanggil ingkar, Allah mengingkari keadaan itu, menolak keadaan itu. Bermaksud tidak sewajarnya mereka memberikan reaksi yang tersebut, sedangkan datuk nenek moyang mereka itu la ya'qiluna syai'an wa la yahtadun, tidak faham sesuatu, tidak menggunakan akal diberikan Allah dengan betul, wala yahtadun, dan juga tidak beroleh petunjuk hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Berkata Imam Al-Alusi rahimahullah, ayat ini menjadi dalil dan bukti tentang larangan terhadap at-taqlid, terhadap perbuatan menurut secara membuta tuli. Bagi mereka yang berkeupayaan untuk berfikir, untuk merenung, untuk mendapatkan ilmu, untuk mengetahui ada alasan atau tiada alasan, maka di sinilah letaknya larangan tersebut. Maka dalam hidup kita, dalam kehidupan sehari-harian kita, adakah semua yang ditinggalkan oleh nenek moyang kita dahulu itu tidak boleh diikuti? Maka di sinilah letaknya peranan agama, peranan wahyu Allah untuk kita menapis, untuk kita menyaring selagi mana adat peninggalan nenek moyang kita dalam kehidupan kita yang tidak bercanggah dengan Al-Quran dan tidak bercanggah dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ada faedah yang baik padanya, maka mengapa ia tidak boleh dilakukan? Akan tetapi apabila ia berlanggar ataupun menyalahi Al-Quran, menyalahi sunnah, menyalahi syariat agama Allah Subhanahu Wa Taala, maka tolaklah, walaupun ia telah menjadi pegangan dan adat kebiasaan yang diwariskan oleh datuk nenek moyang kita dalam kehidupan kita. Maka di sini letaknya kata-kata yang penting dalam setengah masyarakat. Adat bersendi syarak, syarak itu bersendi kitabullah. Bermaksud apabila adat itu disokong oleh syarak, dan pasti syarak itu disokong atau didasarkan kepada Al-Quran, maka adat itu boleh dan harus untuk kita kekalkan dalam kehidupan seharian kita. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dalam hal agama hendaklah kita berusaha untuk menjadikan diri kita insan, bahkan seorang muslim yang sentiasa berusaha untuk mengelakkan ataupun menjauhi daripada perbuatan taklid buta dipanggil, iaitu perbuatan mengikut-ngikut tanpa ada dalil, mengikut sahaja secara membabi buta. Tetapi kita kena faham, apabila kita mengikut seseorang dalam hal agama dengan bukti dan dalil bahawa orang yang kita ikut itu memang benar,
orang itu memang berdasarkan sumber yang betul. Contohnya dalam kita bermazhab, kita bertaklid kepada imam-imam mazhab dan kita pasti bahawa mereka ini kesemuanya adalah para mujtahid yang diiktiraf oleh dunia Islam, oleh seluruh umat sebagai insan-insan yang layak untuk mengeluarkan ijtihad. Maka apabila kita mengikut mereka atau bermazhab dengan mazhab mereka, maka ini tidak termasuk di dalam taklid buta yang saya sebutkan tadi. Kerana Allah telah berfirman dalam Al-Quran, dalam suratul Anbiya ayat yang ke-7, Allah berfirman, وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bermaksud, dan kami tidak mengutuskan Rasul-Rasul sebelummu wahai Muhammad, melainkan orang-orang lelaki yang kami wahyukan kepada mereka. Maka bertanyalah kamu kepada ahlu zikri, iaitu kepada orang yang mempunyai ilmu pengetahuan, jika kamu tidak mengetahui. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kemudian setelah Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan pada kita betapa buruknya keadaan dan situasi mereka, iaitu orang-orang yang musyrikin yang hanya bertaklid secara buta, yang hanya menuruti apa yang telah diwarisi oleh mereka daripada nenek moyang mereka, daripada kesyirikan yang mereka ambil daripada nenek moyang keturunan mereka, tanpa sebarang pengetahuan ataupun tanpa sebarang perasaan mahu melihat apakah benar ataupun salah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat seterusnya menerangkan pula kepada kita tentang suatu perumpamaan, yang mana dengan perumpamaan ini akan menambahkan lagi kefahaman kita tentang betapa buruknya, betapa ini suatu perkara yang sangat-sangat huduh dan sangat-sangat keji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Yang bermaksud, dan perbandingan orang-orang yang menyeru orang-orang kafir yang tidak mahu beriman itu samalah seperti orang yang berteriak memanggil binatang yang tidak dapat memahami selain dari mendengar suara panggilan sahaja. Mereka itu ialah orang-orang yang pekak, bisu dan buta. Oleh sebab itu mereka tidak dapat menggunakan akalnya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Begitu sekali Allah memperumpamakan mereka yang kufur, yang tidak mahu mendengar nasihat, yang tidak mahu menyahut dakwah para rasul, khasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apakah keadaan mereka sebenarnya? Insya-Allah akan kita lihat pada pertemuan yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.